أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi dengan saya Ustaz Suhailin. Pada hari ini perkongsian ilmu kepada semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Adab yang pertama tuan-tuan dan puan kepada kita yang sepatutnya ada kepada kita adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada hari ini saya akan membicarakan satu perkara yang amat hebat, ya, dalam kehidupan kita ini, yaitu yang kita panggil sebagai yes sir. Yes sir. Apakah yes sir ini? Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, wahai adik-adik semua yang dikasihi Allah sekalian, mari kita lihat dalam kehidupan kita ini, tuan-tuan dan puan, kita tidak akan lari daripada, ataupun adik-adik anak-anak yang berada di sekolah tidak akan lari daripada perkara saya tidak mahu jawablah cikgu. Saya tidak mau jawablah cikgu. Saya tidak mau menjawablah cikgu. Saya tak nak jawab cikgu. Cikgu, saya tak nak jawab. Banyaknya kerja rumah saya ini. Banyaknya kerja rumah. Penatlah Allah macam ni. Semua yang kena buat. Itulah perkataan-perkataan yang sering kita dengar daripada mulut rakan-rakan kita, daripada mulut ramai masyarakat kita, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Maka sebenarnya untuk apa kita datang ke sekolah? Untuk apa kita datang ke suatu tempat? Khususnya di sekolah. Di sekolah kita datang ke sekolah adalah menuntut al-ilmu, ya. Jadi ilmu yang berkesan ialah ilmu yang berguna. Apakah sebenarnya ilmu yang efektif ini? Ya, ilmu yang efektif ialah ilmu yang mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Ilmu yang Allah mahukan supaya kita dapat ilmu ini, dan ilmu itu memberi keberkatan ke dalam kehidupan kita, ya. Contoh keberkatan, kesehatan berpanjangan. Subhanallah, itulah keberkatan. Anak-anak yang saleh, anak-anak yang salehah, subhanallah, kan? Anak-anak yang taat perintah Allah, anak-anak yang taat perintah Rasul, dan sebagainya. Itulah keberkatan-keberkatan yang Allah bagi dalam kehidupan kita. Jadi bagaimanakah kita persoalannya, bagaimanakah kita hendak mendapatkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala ini? Melalui ilmu yang kita ada. Tidak lain dan tidak bukan, tuan-tuan, ialah kita hendaklah melihat kepada sejarah, sirah yang diungkapkan, yang diceritakan dalam kitab Allah Subhanahu wa taala, kitabullah Al-Quran Al-Karim, yang mengungkapkan tentang satu nasihat, satu panduan, satu kisah yang baik, terbaik untuk kita semua, yaitu kisah yang paling baik yang kita lihat pada zaman Nabi Musa alaihi salam. Ya, yang mana Nabi Musa alaihi salam diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya pergi menuntut ilmu kepada seseorang yang akhirnya dikenali sebagai Nabi Khidir alaihi salam, gurunya Nabi Musa alaihi salam, ya. Nabi Musa alaihi salam, pada zaman Nabi Musa alaihi salam ini, setelah matinya Firaun, ditenggelamkan di dalam laut oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan rakyatnya, bersama dengan harta-hartanya, dan sampai sekarang mumianya masih ada. Maka Allah Subhanahu wa taala telah mengarahkan Nabi Musa alaihissalam supaya berjumpa dengan seseorang. Di mana tempat itu diceritakan dengan jelas dalam Al-Quran, dalam surah apa? Bukan yang dalam surah Al-Kahfi. Musa berkata,
kepada Nabi Khidir alaihi salam. Musa kan, Nabi Musa alaihi salam berkata kepada Nabi Khidir alaihi salam, Allahu akbar ya. Bolehkah aku mengikutimu supaya kamu mengajarkan kepadaku ilmu yang benar antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepadamu? Itu dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa biasa tu, bolehkah saya ikut kau ni? Cikgu, bolehkah aku ikut cikgu ni supaya saya akan belajar sesuatu daripada kamu? Subhanallah. Kata Nabi Musa alaihissalam, pangkat Rasul ulul azmi. Subhanallah. Dari permohonan Nabi Musa alaihissalam kepada Nabi Khidir alaihissalam ini diterima. Okey, kau tidak akan dapat bersabar denganku. Wahai Nabi Musa, kau tidak akan dapat bersabar denganku. Tak dapat bersabar? Oi, boleh bah. Kata Nabi Musa alaihissalam kepada Nabi Khidir alaihissalam. Tapi kalau kita berguru itu tuan-tuan, mesti ada syarat. Kalau kita nak mengambil seorang murid, mesti ada syarat ya. Nabi Khidir alaihissalam telah memberikan 1 syarat, 2 syarat, 3 syarat. Adalah syarat kan kalau menjadi seorang guru ni. Seorang cikgu dia mengambil murid mesti ada syarat. Yaitu Nabi Musa alaihissalam setelah melalui banyak sirah. Nabi Musa alaihissalam pernah makan api. Yang menyebabkan lidah dia ni keluh. Lidah dia susah untuk bertutur dengan baik. Kemudian dibantu oleh Nabi Harun alaihi salam. Mereka berdua ini berjuang. Dua Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi salam ini, adik-beradik ini berjuang di hadapan Fir'aun laknatullah untuk menegakkan syiar Islam, syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan helah kehebatan Nabi Musa alaihi salam pula dan Nabi Harun alaihi salam mendidik kaum Bani Israel ini, kaum Nabi Yaqub alaihi salam ini. Bayangkan sajalah, mendidik satu bangsa yang tuan-tuan dan puan sudahlah keras kepala kan. Yang apabila Firaun datang ke Mesir kuno menjadi pemerintah, ketika mereka menguasai ekonomi kan, kemudian Firaun, keturunan Firaun ini menjadi raja di Mesir pada zaman ini, zaman Nabi Musa alaihissalam ini. Allahu akbar. Mereka memiliki kuasa dan kuasa inilah digunakan untuk menindas kaum Bani Israel pada masa itu. Maka Allah Subhanahu wa taala mematikan Firaun, mati di laut, tenggelam di laut, kemudian dikembalikan kuasa Bani Israel itu kembali pada zaman itu. Maka Nabi Musa tuan-tuan dia berjalan akan menuntut ilmu, berjumpa dengan Nabi Khidir alaihi salam, sebab Nabi Musa hendak menuntut ilmu daripada Nabi Khidir alaihi salam. Jadi Nabi Khidir alaihi salam pun memberikan syarat. Ya, syaratnya apa? Tidak dibenarkan bertanya. Wahai Nabi Musa, kalau kau hendak berguru denganku, kau jangan bertanya dengan apa yang saya akan buat. Apa Nabi Musa dan kata Nabi Khidir alaihissalam, kau tidak akan dapat bersabar denganku, dengan apa yang dia akan nampak darilah. Nabi Musa tapi Nabi ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa alaihissalam pun okey, never mind. Aku bersetuju, kau ikut ya. Dan syarat itu saya akan ikuti. Maka berjalanlah keduanya, Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam, menuju ke satu destinasi. Dalam perjalanan tersebut, tuan-tuan dan puan, Nabi Khidir alaihissalam telah diorang ini menaiki perahu besar, perahu laran. Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam. Tapi Nabi Khidir alaihissalam sampai ke suatu tempat, sampai persinggahan kapal yang diorang itu, dia bocorkan dan dia lubangkanlah. Jadi kapal yang digunakan itu akan tenggelam. Jadi Nabi Musa alaihissalam pun menegur Nabi Khidir alaihissalam. Ada Nabi Musa alaihissalam, kenapa kau bocorkan kapal ni yang kita naik ini? Subhanallah. Apa kata Nabi Khidir alaihissalam? Kau tidak ingat syarat kalau kau mau ikut saya, mau menuntut ilmu daripada saya, kau mesti kena tahu. Diam saja, jangan persoalkan apa yang saya akan buat. Jadi Nabi Musa, itu yang pertama, Nabi Musa alaihissalam pun beritahu, I am sorry sir, I'm sorry tuan, I'm sorry. Jadi mereka berani meneruskan perjalanan lagi. Maka Nabi Khidir alaihissalam
berjumpa dengan seorang pemuda. Seorang pemuda. Kemudian Nabi Khidir alaihissalam bunuh. Membunuh pemuda itu. Maka sekali lagi Nabi Musa alaihissalam menegur, kenapa kau ditangkap-tangkap orang dia terus bunuh? Kata Nabi Musa alaihissalam kepada Nabi Khidir alaihissalam, supaya ini perbuatan salah. Kan membunuh orang kan perbuatan salah. Allahu Akbar. Maka Nabi Musa alaihissalam, Nabi Ulul Azmi ini menegur perbuatan Nabi Khidir alaihissalam, mengatakan, membunuh itu kan perbuatan tak bagus, kan? Maka Nabi Khidir alaihissalam beritahu, ini kali kedua kau tegur saya, lepas ini kau jangan ikut saya lagi. Oke. Nabi Musa alaihissalam pun minta maaf. Minta maaf lah, minta maaf. Oke, jalan terus. Rupa-rupanya tuan-tuan Nabi Musa alaihissalam ini tetap curiga dengan Nabi Khidir alaihissalam ini, dengan guru dia ini. Padahal Allah yang suruh supaya berguru dengan seseorang ini, kata Allah Subhanahu wa taala. Wahai Nabi Musa alaihissalam, kau pergi berguru dengan seseorang ini. Kalau jumpa dia kau berguru. Maka Nabi Musa ini macam rasa curiga lah kan. Ya betul dia ni. Nabi Musa alaihissalam meminta Nabi Khidir alaihissalam mengambil upah kerana membina tembok di kampung. Tuan-tuan, mereka berjalan lagi. Kemudian Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Khidir alaihissalam berjumpa dengan satu tembok. Kau tahu tembok? Dan tembok itu Nabi Khidir alaihissalam bangunkan. Tembok itu sudah hampir runtuh. Nabi Khidir pun membina tembok itu dengan sekukuh-kukuhnya, tuan-tuan dan puan. Maka Nabi Musa pun nampak, wahai si puku, kenapa pula tembok yang meruntuh ini kau kasih tegak ini, kan? Dengan kuat sekali, kan? Kemudian sedangkan juga dengan meminta Nabi Khidir alaihissalam mengambil upah karena membina tembok kampung itu, sedangkan penduduk di situ tidak memberi makan kepada mereka, tuan-tuan dan puan. Penduduk yang jumpa di satu kampung kan, berjalan lagi jumpa satu kampung ini, Nabi Khidir alaihissalam telah membina satu tembok lah yang hampir runtuh. Kemudian Nabi Musa pun tanyalah, kenapa dah buat, kan? Allahu Akbar, kenapa lah kau buat perkara yang begini ni? Maka Nabi tiga kali ini, maka Nabi Khidir pun beritahu, okey, kalau beginilah 3 kali sudah kau menegur saya, bagus, sampai sini saja kita. Okey, sekarang saya akan jelaskan apakah maksud 3 perbuatan yang saya buat ini. Tuan-tuan, walaupun pangkat Nabi dan Rasul, tuan-tuan, semua rahasia Allah Subhanahu wa taala kita tidak akan tahu. Apatah lagi kita ini bukan pangkat Nabi. Pangkat Nabi ini, Nabi Musa alaihissalam ini boleh bercakap terus dengan Allah Subhanahu wa taala. Bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala, mohon Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak doa Nabi Musa alaihissalam yang telah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Musa bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala di Bukit Tursina. Bukit yang suci, tuan-tuan dan puan. Maka Nabi Khidir pun beritahulah, ya. Memberitahu sebab kenapa dia berbuat demikian. Pasti Nabi Khidir berbuat sesuatu kerana ada sebabnya, yaitu perahu yang dibocorkan oleh, ataupun kapal laut yang dibocorkan oleh Nabi Khidir alaihissalam ini, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, adalah dimiliki oleh orang yang miskin, yang mana di kawasan yang mereka naik itu sebenarnya ada satu orang raja yang jahat sekali, akan merampas kapal-kapal yang bagus. Kan ada juga raja yang begini kan. Kemudian dia menzalimi dan merampas kapal orang-orang yang miskin ini. Yang bagus dia diambil. Jadi Nabi Khidir beritahu, saya bocorlah supaya itu raja tidak ambil. Paham? Itu teknik, tuan-tuan. Itu teknik bagi orang yang berpengalaman. Bila kita menghadapi suatu kesan, satu mihna, maka akan datang Allah akan memutuskan orang yang lebih pandai ke arah sana dan akan membuat satu teknik. Subhanallah. Dia buat kajian. Bagaimanakah kajian supaya raja ini tidak mengambil? Biasanya mana ada orang mau harta yang buruk kan? Orang mau harta yang bagus. Subhanallah. Perahu itu boleh diperbaiki, subhanallah kan, tidak masalah. Kita ambil, jadi boleh dia buat
buat menambang digunakan oleh lain. Hebatkan Nabi Khidir alaihissalam, subhanallah. Sebenarnya para nabi pun hebat, mereka menuntut ilmu daripada orang-orang para nabi dengan nabi kan. Subhanallah, Allah akan bagi keistimewaan. Macam Nabi Musa alaihissalam ini, dia mempunyai tongkat, boleh membelah laut merah. Membelah terus maksud membelah di sini adalah ketika dikejar Nabi Musa alaihissalam, dikejar oleh Firaun. Bala tentara Firaun nak membunuh Nabi Musa dan juga kaum Bani Israel ini. Nabi Musa berhadapan dengan, di depannya ada laut, di belakangnya ada tentera Firaun yang hendak membunuh mereka. Maka dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, dengan tongkat yang ada, Allah suruh Nabi Musa alaihissalam memukul bibir pantai, maka terbelahlah air jadi jalan. Laut terbelah. Ada, jadi melaluilah mereka di kawasan yang terbelah itu, subhanallah. Yang kedua, Nabi Khidir alaihissalam telah membunuh seorang pemuda. Maka Nabi Musa pun tidak puas hati. Kenapa kau bunuh anak muda ini? Wahai, pandai-pandai kau bunuh ini. Ini berdosa besar ini, kata Nabi Musa alaihissalam kepada Nabi Khidir alaihissalam. Maka Nabi Khidir alaihissalam beritahu, saya bunuh pemuda itu kerana saya khawatir pada masa akan pemuda itu tersebut akan mendesaknya ke arah kekufuran. Subhanallah. Anak sebenarnya yang dibunuh ini, sebenarnya anak ini kalau ikut dalam sirah, dia kaitan dengan, sebenarnya kalau ikut kenapa anak ini dibunuh, sebab dia ada kaitan dengan, andainya dibiarkan anak ini hidup, dia akan menyebabkan kekufuran kepada kedua orang tua dia. Subhanallah. Bagus dia bunuh saja, dia bilang Nabi Khidir alaihissalam. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu bab ini ilmu para nabi dan tuan-tuan belajar di muka bumi ini banyak mihnah, banyak dugaan yang kita akan temui. Begitu juga dengan kisah yang ketiga, yang mana sampai di suatu kampung Nabi Khidir dan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Khidir telah membina tembok yang kukuh. Subhanallah. Apakah sebab dia? Terkejut nah. Dia suruh lagi orang, dia suruh ulang lagi. Orang kampung, kamu pergi bina tu tembok di sana tu. Nah, saya gaji kamu, kata Nabi Khidir alaihissalam ke orang kampung, supaya dikukuhkan. Wahai Nabi khairallah, Nabi Musa alaihissalam. Maka tuan-tuan dan puan, ketahuilah, kata Nabi Khidir alaihissalam kepada Nabi Musa alaihissalam, bahawa engkau tak tahu sebenarnya apa yang ada di bawah tembok itu. Banyak harta yang ditinggalkan oleh orang tua si anak kecil, anak yatim, tuan-tuan dan puan. Banyak harta, tuan-tuan dan puan. Jadi kita belajar di sini bahawa rupa-rupanya orang tua budak ini, kedua-duanya ibu dan bapa anak yatim ini adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka meninggalkan banyak harta, dan di kawasan kampung tersebut banyak orang yang menindas orang-orang anak-anak yatim, anak-anak miskin. Dan dengan harta yang banyak itu nanti, bila jurang sudah besar, jurang akan ada harta. Tuan-tuan dan puan, kalau kita melihat pada kisah yang ketiga ini, Allah Subhanahu wa taala menyuruh supaya orang tua, tuan-tuan dan puan, mencari rezeki. Cari rezeki lah kan, aset lah. Apa yang sebenarnya boleh bertahan dengan begitu? Tidak bukan ialah harta-harta seperti emas, perak, kan? Apa lagi? Bisa emas lah kan, takkan duit kertas. Takkanlah beras ditanam. Ada tanam beras bertahun-tahun. Tidak kan? Dia tanam apa? Buah durian. Mungkin tanam durian, tapi macam mana buat tanam durian kan? Buah durian ditanam. Mestilah harta-harta barang kemas, seperti emas. Emas dia tidak akan, emas selama-lamanya sampai ke surga, sampai ke neraka. Kedua-dua perkara ini, subhanallah, itu janji Allah Subhanahu wa taala. Di antara binaan-binaan surga itu akan ada di antara dinding bangunan surga itu, kata Allah Subhanahu wa taala, emas dan perak saling, emas dan perak saling macam bata tu kan, emas perak kan, buat rumah kan. Itulah yang kamu akan nampak. Manakala lantai dia adalah marmar daripada yakut tuan-tuan berlian di surga, tuan-tuan, subhanallah. Maka tuan-tuan, maka Nabi Musa tahulah Nabi Musa alaihissalam bahawa sebab kenapa Nabi Khidir alaihissalam melakukan sesuatu itu di atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah untuk kemaslahatan umum. Banyak harta yang telah ditinggalkan. Ada harta yang ditinggalkan oleh orang tua
kepada anak yatim di kampung tersebut. Ya, subhanallah. Jadi mereka boleh bila mereka sudah tua, bila sudah besar sampai cukup umur, maka anak-anak ini boleh mengambil harta yang telah disimpan di bawah sana. Dan mungkin Nabi Khidir alaihissalam dibimbing lagi akan ke kampung tersebut untuk bertemu dengan kedua orang anak-anak yatim ini dan beritahu bahwa di bawah itu ada harta kamu. Kan anak orang beriman di kampung itu, subhanallah. Maka Nabi Musa alaihissalam pun yang kali ketiga itu dia beritahu, okey, akulah tak guru, sampai sini sajalah, kata Nabi Muhammad SAW. Maka banyak orang tidak boleh bersabar lagi ni. Maka gurunya meminta agar Nabi Musa AS tidak lagi mengikuti ataupun tidak jadi, tak payahlah jadi murid saya ni. Ini banyak soal, betul lah. Allahu Akbar, inilah ilmu. Sebenarnya persoalan tu boleh jika seorang murid kepada gurunya, tapi andainya melibatkan kepada perkara-perkara sedemikian, maka melibatkan guru itu menjadi macam kacau bilau pada cikgu dia, kan? Tapi sebenarnya di sebalik sebenarnya itu adalah mempunyai, dia berkaitan dengan harta. Yang kita melihat sebenarnya adalah berkaitan dengan pertama, keimanan kepada Allah SWT. Yang kedua, akhlak. Yang ketiga, ilmu. Yang keempat, kemahiran. Yang kelima adalah ibadah. Kita kena kuasai ini untuk menjadi seorang pemimpin yang hebat dan terhormat seperti Nabi Musa AS, Nabi Khidir AS. Pertama, kita mesti kena ada keyakinan, percayaan kepada Tuhan, percayaan kepada Allah SWT. Anda seorang Islam, kepercayaan kepada Allah SWT sebagai Tuhan kamu, Tuhan kita semua. Yang kedua adalah tentang akhlak, akhlak yang mulia, akhlak karimah, akhlak yang kedua-dua Nabi ini tuan-tuan adalah, pertama yang kita nampak adalah sanggup menjadi guru dan sanggup menjadi murid. Guru pula memberi syarat dan murid pula bersetuju menjadi murid dengan syarat tersebut. Guru bagi syarat, jangan tanya saya, janganlah kamu bersoal apa yang saya buat. Tapi kesalahan murid pertama, boleh lagi. Kedua, boleh. Ketiga, no. Sebab ini kemaslahatan ummah. Dan apabila kita melihat dalam kisah ini, pasti dia melibatkan harta, melibatkan kekayaan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Orang nak harta, tuan-tuan, tapi ada orang yang mengambil harta dengan secara merampas. Itu bukan akhlak mulia, tapi itu akhlak yang paling jahat, kan? Maka begitulah tuan-tuan dan puan, apabila kita hidup di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini, kita mestilah sentiasa mendengar dan taat pada arahan sifu kita, guru kita. Guru yang paling bagus adalah yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mempunyai akhlak yang karimah, yang mulia. Kan para nabi mempunyai Rasulullah SAW dipanggil, Nabi Muhammad SAW dipanggil sebagai Al-Amin. Kenapa? Kerana Rasulullah seorang yang amanah. Kenapa orang-orang Mekah tidak percaya kepada Abu Lahab, kepada Abu Jahal, dan kepada pemimpin-pemimpin di Mekah pada zaman Rasulullah SAW? Sebab kenapa? Mereka tidak amanah. Rasulullah seorang yang amanah. Subhanallah. Maka tuan-tuan dan puan, setelah kita sentiasa mendoakan guru kita, ya, jika kita sayang kepada guru kita, maka Allah pun menyayangi kita. Sayanglah guru kita, InsyaAllah kita akan mendapat keberkatan ilmu. Jadi sayangkan ayah, salat jangan tinggalkan. Sayangkan ibu, rajinlah membantu ibu. Sayangkan guru, dengarlah arahan, ajaran, apa yang dibimbing oleh guru kepada kita. Maka cintai Allah Subhanahu Wa Taala, hidupmu akan berkat. Itu saja perkongsian daripada saya, Ustaz Suhailin. Jangan lupa subscribe, tekan tombol merah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik dari Allah, yang baik semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kurang kepada diri saya sendiri. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Subscribe Kirana Studio. Syukran.